wafih min al-ahadith hadith Abu Hurairah al-madhkurah fi awwal bab qablahu wa ghayruhu min al-ahadith dan banyaklah hadis seperti ini hadis Abu Hurairah dalam bab-bab yang sebelum ni kemudian ada hadis satu hadis yang agak panjang juga cuma kita baca sambil kita terjemah iaitu hadis Abu Hurairah radhiyallahu an yang berbunyi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala daripada Abu Hurairah radhiyallahu an beliau berkata lama nazalat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak kala ayat ni turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat apa <tutuk> lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah ala ayat iaitu maksud dia apa dia bagi Allah lah apa yang ada di langit dan juga apa yang ada di bumi. Wa in tubdu ma fi anfusikum kalaulah kamu zahirkan apa yang ada dalam hati kamu ataupun kamu sembunyikannya semuanya Allah Subhanahu taala akan hisap. Allah Subhanahu taala akan kira. Maka bila turun je sahabat dengar je ayat ni ishtadda ala ishtadda zalika ala ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dia telah menjadi apa dia sendat pada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa sukar sangat benda ni. Kan? Sempit pada pada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dengar ayat ni. Kenapa? Dalam ayat ni bagi tahu kalau kamu zahirkan apa yang ada dalam hati kamu, Allah akan kira. Okeylah. Kalau kita zahir, maksudnya kita buat benda tadi, tak apalah dikira. Kalau kita sembunyikan dalam hati, itu pun dikira. Habislah kita. Kenapa tuan-tuan demikian -tuan, -tuan subhanahu ta'ala? Kadang-kadang, banyak benda kita duk cakap main dalam hati, was-was dan sebagainya main dalam hati. Kadang-kadang kita maki orang lah. Tapi kita tak tak maki depan, kita duduklah hati saja. Kita marah orang, kita tak puas hati dengan orang. Dia duduklah hati je. Tapi kalau dalam hati ni dikira, habislah kita. Kalau luar tadi, okeylah maknanya bila kita dah buat dah, kita dah cakap. Kita maki orang tu dah cakap depan. Ah, tak apalah. Itu dikira dosa. Tak apalah. Tapi yang duduk dalam hati ni. Begitu dalam ayat Quran Allah SWT sebut. Walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Akan tapi kamu akan diazab apa yang dibuat oleh hati kamu. Sedangkan apa yang kita tahu. Benda yang lintaslah hati ni tidak dikira. Bila kita buat kat luar bawah kita. Ini dikira tak. Nanti. Jadi ulama bagi tahu satu yang disebut dalam al-Quran walakin yu'akhirukum bima kasabat qulubukum maksudnya apa dia apabila seorang tadi dia telah meletakkan satu pegangan dalam hati dia dan tidak ubah pegangan tadi maka itu akan dikira tapi kalau seorang tadi duduk ragu-ragu ragu-ragu tadi tidak dikira tapi kalau dia dah rasikh contoh macam kufur orang kafir. Dia telah meletakkan dalam hati dia dengan kafir dia tu yang dia dan dia kata inilah yang betul. Dan dia mati dalam benda tu. Dia akan dianggap. Dia kata ada Tuhan selain daripada Allah SWT. Dia akan dianggap. Dan hati dia telah kekal dalam tu. Maka orang ni. Tapi kalau kita orang yang beriman. Yang mana dalam hati dia tadi. Dia ada macam was-was benda ni boleh ke tak boleh? Eh, aku rasa macam nak pukul lah. Eh, jangan pukul. Ni main je. Jadi, benda tu tidak diga. Itu secara secara asasnya. Tapi, bila turun ayat, Lillahi Mahfizah Ma'ad tadi, sahabat tu rasa, Uish, kali ni berat ni. Maka terus datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka pun pergi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka pun melutut di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma baraku fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma baraku 'ala ar-rukab faqalu ay Rasulullah dia tanya ya Rasulullah kullifna min al-a'mal ma nutiiqu kami ni diberi tanggungjawab sebagai mukallaf untuk buat perkara-perkara untuk mengamalkan amalan-amalan yang kami mampu seperti apa dia solat solat kami mampu alhamdulillah kami mampu boleh buat al-jihad jihad kami mampu buat puasa asyam kami mampu buat sedekah kami mampu buat wa qad unzilat alayka hadhihi alayah wa la nutiqha diturunkan dan sungguhnya telah diturunkan ke atas kamu ayat ini dan kami tak mampu nak buat macam ni kenapa wa in ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihi kalau kamu buat terang nyata kami akan kira tapi kalau kamu sembunyikan dalam hati kamu, pun kami kira ayat ini berat betul. Cuba beritahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabain min qablikum sami'na wa asayna?" Adakah kamu nak cakap macam yang dikata? Adakah kamu nak kata macam yang dikatakan oleh ahli kitab? Ahli dua kitab sebelum kamu? Iaitu apa yang dikatakan oleh mereka? Sami'na, kami dengar. Wa'asayna, kami tak nak patuh. Sebab itu bila kita baca dalam Al-Quran tentang orang Yahudi dan juga Nasara ni, mereka ada satu perangai. Perangai mereka, mereka dengar, mereka tahu ayat-ayat Allah tapi mereka tak nak buat. Mereka banyak tahu tentang kemandaran, mereka tak nak. Mereka nak ikut kehendak mereka juga. Jadi bila Allah SWT turun ke ayat Al-Quran, Nabi nak bagi tahu pada sahabat, adakah kamu nak cakap macam mereka cakap? Sami'na wa 'asaina, kami dengar tapi kami tak nak patuh. Adakah kamu nak cakap begitu? Balqulu. bahkan Nabi kata, cakaplah sami'na wa ata'na. Cakaplah kami dengar, kami patuh. Ghufranaka. Tapi kami harapkan pengampunanmu, Ya Allah. Rabbana wa ilaikal masjid. Dan kepada kamulah tempat kembali. Qalu, mereka kata, sami'na wa attana ghufranak rabbana wa ilaykal maseen. Kami dengar kami patuh. Kami mohon pengampunan daripada-Mu ya Tuhan kami. Wa ilaykal maseen, kepada-Kamulah tempat kembali nanti. Falamma qtraa, falamma qtraa al-qaum bila, sahabat-sahabat telah baca, wa zallat biha al-sinatuhum, kemudian pada waktu itu terhentilah lidah mereka tak kata apa-apa dah senyap. Tak kata apa nak petikai pun tidak. Tapi sahabat datang pada Nabi bukan untuk petikai kan. Sahabat datang pada Nabi, Ya Rasulullah berat ni. Kalau yang zahir kami boleh terima. Tapi yang yang, yang sembunyi dalam hati tu. Ini banyak benda ni. Kadang-kadang bermain dalam hati benda-benda yang dosa dan maksiat ni. Main dalam hati tapi tak buat lagi. Kalau benda ni benda ni dikira habislah kami, Ya Rasul. Itu yang sahabat nak bagi tahu pada Nabi. Tapi bila Nabi pesan macam tu, jangan banyak petikai. Terus sahabat senyap. Tak ada apa. Cakaplah, sami'ana wa'ata'ana. Kami pun dengar, kami patuh. Pada waktu tu, tuan-tuan, Nabi Muhammad SAW, Allah SWT turun ke ayat selepasnya. Iaitu, ayat dia yang kita tahu, ayat yang ada dalam surah Al-Baqarah, iaitu ayat panjang dia, Aman al-Rasulu bima unzila ilaihi min Rabbihi wal mu'minun. Aman al-Rasulu bima unzila ilaihi min Rabbihi wal mu'minun. Rasul beriman. And, dengan apa yang diturunkan. Begitu juga, yang diturunkan daripada Tuhannya. Begitu juga orang yang beriman. Semuanya ya, beriman dengan itu. Maksudnya apa dia? Apabila turun saja ayat-ayat Allah, perintah Allah, Rasul pun terima dengan lapang dada. Orang yang beriman pun akan terima dengan lapang dada. Begitu juga malaikat-malaikat yang beriman. Beriman tadi bukan dengan Allah saja, Dengan malaikat-malaikatnya, dengan kitab-kitabnya, dengan rasul-rasulnya. Bila bila kita sebut dengan rasul-rasul, rasul, -rasul, rasul ni ramai. Bilangan dia. Sahabat pernah tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bilangan Rasul, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi itu 313 lebih kurang. Sebagaimana ini disebut oleh Ibnu Katsir dalam Rasul Anbiya. Bila sahabat tanya ya Rasulullah, berapakah bilangan Nabi? Maka Nabi jawab 124,000 bilangan Nabi. Bilangan Rasul 313. Dalam Al-Quran sebut, La nufarriqu baina ahadim rusulih. Kami tidak akan beza-bezakan. Salah seorang daripada Rasul-Rasul tak ada. Sebab itu, bila kita belajar berakidah, boleh tak kita nak lebihkan di antara rasul-rasul yang lain? Sebenarnya ada kelebihan di antara rasul dengan rasul. Terutama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah orang yang rasul yang paling afdal itu kita tahu. Tapi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam melibatkan diri dia, dia kata janganlah cuba melebihkan aku daripada Yunus bin Matah ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam tak suka. Sedangkan di antara rasul-rasul tadi memang dia ada lebih. Satu kelebihan tadi kita terima. Kelebihan di antara rasul-rasul kelima. Tapi jangan kita beza-bezakan maknanya kita pisahkan orang rasul ni lain dan lain, lain. Sehingga kita kita nak beriman dengan ini. Dengan ini tak nak beriman. Tak ada. Semua kita kena beriman. La nufariqu bain ahad min rasul. Orang ahli kitab, orang Yahudi. Dia beriman dengan rasul-rasul ni je. Dengan Nabi kita. Dia beriman. Tak ada kita tak, kita kena terima. Ya. <coughs> Orang Yahudi dia terima Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Isa, kan? Begitu juga Nabi Nabi Bani Israel. Orang Nasara dia terima Nabi Isa. Adakah disebabkan ini nabi-nabi nabi-nabi yang diutuskan pada Bani Israel? Kemudian bila kita kita tak nak terima, tak? Kita terima. Nabi Isa kita terima, Nabi Daud kita terima. Semua nabi-nabi yang mereka beriman, yang mereka kata mereka ikut tu, yang sebenarnya hakikat mereka khilaf dengan nabi-nabi tersebut. Kita beriman, tak ada pun kita besar. Hatta kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tak beza-bezakan. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu, kemudian mereka kata, sami'na wa ata'na, kami dengar kami patuh. Ghufranaka, kami mohon. Keampunanmu ya Allah, Rabbana wa hayy tuhan kami wa ilaikal masir. Falamma fa'alu dhalika, apabila mereka buat semikian, mereka cakap sahabat berkata sami'na wa ata'na wughfiranaka rabbana wa ilaikan masiir. Apabila mereka buat macam tu, naskah Allah Taala, maka Allah S.W.T. Wa Taala sahkan apa yang mereka takutkan tadi, mereka risau bimbang tadi. Fa anzal Allah Taala, maka Allah S.W.T. Wa Taala ayat selepas tu, la yukallifullahu nafsan illa us. Allah. Allah tidak akan beri beban pada seorang, pada seorang tadi melainkan dia mampu. Dengan satu tanggungjawab bila Allah SWT bagi seorang tadi, orang tu ada kemampuan untuk melaksanakan tanggungjawab tadi. Laha ma kasabat wa'alaiha maktasabat. Baginya apa yang dia, kasabat yang dia buat, wa'alaiha ma Begitu ke atasnya, apa yang dibuat ke atasnya. Rabbana la tu'akhidna. Kemudian di sini, Nabi SAW pun, bila tengok macam ni, Allah SWT ajar. Cara nak doa. Rabbana la tu'akhidna. Katakanlah, Rabbana la tu'akhidna. Wahai Tuhan kami, janganlah kamu azab kami, janganlah kamu seksa kami, janganlah kamu tangkap kami. Inna sina jika sekiranya kami ni lupa. Awak akil jika sekiranya kami lupa. Awak akhtakna ataupun jika sekiranya kami buat salah. Qala na'am. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya betul. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablana. Ya Tuhan kami, jangan kamu bebankan ke atas kami sebagaimana yang kamu beban ke atas orang-orang yang sebelum kami. Masuk satu bebanan yang orang oh, sebelum kami. Mana bebanan-bebanan yang hebat. Pada kami, Ya Allah, janganlah kau beban sehingga kami tak mampu nak buat. Ha. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam begitu, naam, ya, benar. Maka inilah doa yang sepatutnya, Ya Allah, betul Ya Allah. Jadi sahabat diperintahkan untuk baca doa ni kita macam. Nabi kata betul. Mana orang orang dahulu beban dia teruk. Tapi jangan kamu beban macam dulu. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata bih. Ya Allah jangan kau tanggungkan pada kami apa yang kami tak mampu nak buat. Ma la taqata lana nabi. Qala na'am kata Nabi. Na'am, ya. Wa'fu wa 'anna, maafkanlah kami, waghfir lana, ampunilah kami, warhamna, rahmatilah kami. Anta maulana, kamulah maula kami kamulah tuhan kami ya allah kamulah penjaga kami ya allah fansurna anil qaumil kafirin bantulah kami kata orang kafir kata nabi naam hadis buat muslim jadi tuan-tuan demikian -tuan, ada allah subhanahu wa taala dalam ni daulah bahasanya apabila bertembung di antara perintah allah di antara sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dengan akal kita maka kita buanglah akal kita kita buang akal kita. Kita, Ya Allah, sami'na wa'ata'na, kami dengar, kami patuh. Itu je. Akal kita macam-macam boleh fikir. Tapi bila perintah Allah macam ni, Terus kita tolak buang akal kita. Begitu juga bila kita tahu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam macam ni, kita buang akal kita. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana yang kita baca tadi? Iaitu apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan kita, kalau boleh bila kita makan, lepas habis makan, kita jilat jari, jilat jari. Kemudian antara kita, orang yang beriman, orang Islam kata, apalah rasional pergi jilat jari lepas makan. Orang beriman tak cakap macam ni. Orang biman tu cakap sampai itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bagi tahu. Sunnah Nabi. Dia nak jari. Kalau nah, kita buat. Sebab itu sahabat pernah dia hadapkan di hadapan waktu tu pemerintahan ni hebat pemerintah Rom lah. Pemerintah Rom. Lepas tu makan di hadapan. Semua makan sudu garpu, sudu garpu. Makan guna tangannya. Ada orang tegur. Kita ni duduk depan jaga sikit makan. Dia kata, adakah aku nak tinggalkan sunnah kekasih sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab kau orang, orang bodoh ni? Jadi tuan-tuan ni -tuan, Ini sahabat kekuatan iman sahabat. Terlampau cinta pada apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bawa sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.